Inilah selalu yang Allah tersekat. Terjadi semula. Cuba tekan apa yang Mira cakap. Mira cakap, hai, Assalamualaikum, nama saya Mira. So hari ni Mira nak buat tutorial paling ramai sangat request, iaitu tutorial Puteri dalam drama Sweet Dreams. Walaupun Mira dah buat, Mira tunjuk lagi. Sebab walaupun Mira tunjuk, ramai lagi minta. So kali ini kita akan menggunakan koleksi The Storybook by Ariani, Inspirasi daripada Puteri Hang Lipo. So selain daripada corak, okay, kita tunjuklah yang corak Okay, so ini adalah corak dia, corak penuh. Selain daripada kipas, sebenarnya dia ada juga corak flower with Chinese brush stroke. Sebab kenapa? Sebab Puteri Hang Lipo ni berasal daripada negara China. So dia adalah elemen-elemen Chinese sikit kat dalam corak ni. Okay? Okay. Boleh mula? Okay. So seperti biasa kita lipat segitiga. Make sure metal A ni ada di belakang. Tak lupa juga Mira nak bagi tahu kalau sebenarnya shawl dengan square ni adalah dua jenis kain yang berbeza. Kalau macam square, kain dia adalah cotton twill. Kalau shawl, dia adalah chiffon yang lembut yang nipis tu. Jadi kalau sebab kita square lebih selesa dan cantik kalau kain tu cotton twill. Kalau shawl, kalau chiffon takut nanti dia gerak-gerak pula kan. Okay, so ini kita letak atas kepala, sebelah panjang sebelah pendek. Kalau Puteri, Mira suka pin dulu kiri kanan. Dia boleh terus pin kat belakang, tapi Mira pin kiri kanan supaya dia nampak kemas. Okay? Bukan pin, jarum. Okay, kita jarum kiri kanan. Kemaskan bahagian muka. Okay? Kita pergi ke belakang. Ambil brooch dan brooch kat belakang. Kemudian, inilah soalan yang selalu Mira dapat. Macam mana nak jadikan dia punya gumpal-gumpal belakang tu? Sebenarnya, kita orang gunakan getah je. Okay? Dia getah warna hitam macam ni lah. Getah-getah rambut. Budak-budak pergi sekolah, tadika tu kan. Tapi kali ni Mira gunakan getah warna merah. Sebab tudung pun warna merah. So, dia tak nampak sangat lah getah tu kan. Daripada jauh. So, okey, tak apa. Kiri kanan ni kita betulkan kemudian. Ikat je. Ikat macam ikat rambut. Okey, ikat dia. Kemudian jap. Ini yang mana kelipit-kelipit ni kita kemaskan lah. Janganlah biar kelipit-kelipit. Kelipit juga. So, kita kemaskan. Okey. Dah siap dah ni. So kalau look Puteri sebenarnya dia bergantung pada anda lah. Kalau Puteri dia letak satu je dekat luar macam ni kan. Sebelah je. Kita ambil sini lah. Kan kita letak satu je ke depan. Tapi nak dua-dua ke depan pun boleh. Sebelah saja pun boleh. So kita bawalah sebelah saja ke depan. Dan kita sangkutkan kita punya charm. Charm. Dah siap. Cantik kan? Senang kan? Selamat mencuba. Bye.